Mahkamah sebelum ini diberitahu dalam perbicaraan kes penyelewengan dana 1MDB dihadapi Najib melalui kerjasama 1MDB PSI itu. 1MDB menyuntik dana berjumlah ES 1 bilion dolar sebagai modal permulaan yang dibayar secara tunai. Bagaimanapun daripada jumlah itu, ES 700 juta dolar dilencongkan ke dalam syarikat Goodsta LTD yang kemudian didapati merupakan sebuah syarikat yang mempunyai kaitan dengan ahli perniagaan dalam buruan Low Tech Joe atau Joe Low. Mahkamah juga diberitahu bahwa perjanjian usaha sama 1MDB, Petro Saudi PSI meninggalkan hutang berjumlah ES 700 juta dolar berpunca daripada pemindahan dana 1MDB kepada Goodstar.